마저 빛이 닿지 않는 내 방이 익숙해져 하나씩 Am I just crazy you're dreaming awake 이제는 I can't escape 반복된 하루에 무뎌져 가 Oh why no Masuklah kuasa beliau. Kamu perlu berusaha untuk mengawalnya, Popo Boy. Baik, tuanku. Tapi betul ke tuanku benarkan saya simpan kuasa beliau ni? Iya, benar. Tetapi dengan satu syarat. Jika Windara diancam bahaya, kamu perlu datang dan hulurkan bantuan. Baik. Saya janji, tuanku.